Bermula dengan berniaga seorang diri, jenama itu semakin berkembang dan kini mempunyai 900 ejen seluruh negara. Dalam tempoh 11 bulan, saya telah mencapai 1 juta pertama bersama Chef Taco hanya di jalanan sahaja. Chef Taco lah. Chef Taco. Chef Taco. Kekuatan Chef Taco. Chef Taco. Chef Taco. Boleh Chef Taco. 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 Yang berbahagia, Tuan Hemron Helmi Syahmir bin Ghazali, founder kepada Chef Taco bersama isteri. Dan saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua yang masih lagi bersama dengan Chef Taco. InsyaAllah kita boleh maju dan berjaya di dunia akhirat dengan Chef Taco.